أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Tafsir Al-Quran Ahmad Suhaji bin Muhammad, sambungan ayat 265, cara-cara penggunaan harta dan hukum-hukumnya dan menginfakkan harta di jalan Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَمَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَتَثْبِيتًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ كَمَثَلِ جَنَّةٍ بِرَبْوَةٍ أَصَابَهَا وَابِلٌ فَآتَتْ أُكُلَهَا ضِعْفَيْنِ فَإِنْ لَمْ يُصِبْهَا وَابِلٌ فَطَلٌ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. Dan dimisalkan orang-orang yang membelanjakan harta mereka kerana mengharapkan keredaan Allah dan meletakkan keimanan di hati mereka. Seperti sebidang kebun terletak pada tanah dataran tinggi ditimpa pula oleh hujan lebat, maka buahnya 2 kali lipat banyaknya. Maka apabila tidak ditimpa hujan yang lebat, memadalah juga dengan hujan yang sedikit. Allah melihat apa-apa yang kamu kerjakan. Huraiannya, Allah membuat misalan lain pula bahawa orang yang membelanjakan hartanya kerana semata-mata mengharapkan keredaan Allah dan menetapkan di hatinya dengan perasaan puas hati serta dan percaya kepada janji Allah terhadap harta yang belanjakannya dimisalkan seperti sebidang kebun yang mengandungi tanam-tanaman. Kebun itu terletak pada tanah dataran tinggi sebagai isyarat bahawa tanah dataran yang tinggi tidak kerap ditenggelami banjir adalah menunjukkan tanah itu subur yang akan menghasilkan buah-buahan yang baik bagi bermutu. Sekiranya cukup pengairannya, kebun tersebut ditimpa pula oleh hujan lebat, maka buahnya 2 kali ganda banyaknya. Yang dengan adanya hujan lebat, hasil yang diperoleh semusim sama banyak dengan 2 musim. Maka apabila tidak ditimpa hujan lebat, memadalah juga dengan hujan sedikit dan hasilnya lumayan juga. Kalau tidak mengeluarkan hasil yang lebih, tidaklah pula hasilnya berkurangan. Itulah gambaran orang mukmin yang membelanjakan hartanya dengan hati yang ikhlas dan bersih. Ia tidak mengumpat dan menyakiti seperti kebun yang sudah subur kerana terletak di tanah dataran tinggi. Sama ada besar jumlah harta yang dibelanjakannya seperti lebatnya hujan ataupun kecil saja yang amat sedikit bilangan seperti sampai tetap berbuah juga dan tetap ada pahalanya. Firman Allah yang artinya, Allah melihat apa-apa kamu kerjakan. Yang ini Allah mengetahui di antara amalan-amalan hambanya itu mana yang didasarkan dengan keikhlasan dan kebersihan hati. Dan mana pula yang didasarkan dengan umpat keji, menunjuk dan menyakiti walaupun pandai menyusun kata, bijak memain lidah. Yang baik dikenal orang, yang busuk berbau juga. Ayawaddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa a'nabin tajri min tahtihal anharu lahu fiha min kulli thamarati wa asabahu al-kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa'u fa asabaha i'sarun fihi narun fahtaraqat. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Ayat 266. Adakah seorang daripada kamu suka mempunyai sebidang kebun kurma dan anggur yang mengalir di bawahnya, sungai-sungai di dalam kebun tumbuh pula berjenis-jenis buah-buahannya, hal keadaan orang yang mempunyai itu berumur tua dan mempunyai anak-anak yang lemah, lalu kebun itu ditiup oleh angin ribut yang berapi sehingga terbakar. Demikianlah Allah menyatakan tanda-tanda kekuasaannya kepada kamu supaya kamu fikirkan. Ayat 266 ini mempunyai hubungan dengan ayat sebelumnya, maksudnya sebagai berikut. Janganlah kamu batalkan, rosakkan sedekahmu itu dengan bangkitan dan kelakuan yang menyakiti. Adakah seseorang daripada kamu, hai orang-orang yang menunjuk berbuat riak dan orang-orang munafik, suka mempunyai sebidang kebun yang tumbuhi kurma dan anggur? Dikhaskan kurma dan anggur sebut dalam ayat ini kerana jenis itulah sangat berharga berbanding dengan buah-buahan yang lain. Di samping mengenyangkan, nyaman pula rasanya. Kebun itu sangat subur kerana diairi oleh sungai-sungai yang mengalir ke dalam yang menyebabkan buah-buah yang bermacam-macam sehingga menjadikan kebun yang lengkap dan sempurna. Tuan punya kebun itu bila telah datang masanya tua dan mendapat anak kecil yang lemah pula, tiba-tiba kebunnya ditiup angin ribut yang mengandungi api lalu membakar sehingga musnah semuanya. Adakah kamu suka berkeadaan seperti itu?
Demikianlah Tuhan mengemukakan suatu gambaran yang berupa pertanyaan tetapi memberi pengertian penafian membawakan jawapan tentulah kamu tidak suka. Yang demikian itu. Yakni Tuhan menggambarkan bahawa amalan seseorang yang berbuat riak ataupun munafik kelihatannya baik dan sama bagus. Sama seperti kebun yang baik dan subur itu. Bila datang masa tuannya dia lemah. Anaknya pun lemah. Terbakar pula kebunnya dan dimusnah dimakan api. Bingunglah ia dan berduka cita yang amat sangat kerana dia tidak mempunyai apa-apa lagi. Demikianlah kelak di akhirat. Amalan yang baik atau kebajikan sekiranya tidak ditunjukkan kerana Allah akan dibatalkan olehnya. Sehinggalah habis amalan itu sebagaimana musnah kebun yang terbakar oleh api. Demikianlah Allah menyatakan tanda-tanda kekuasaannya yang kepada kamu supaya kamu fikirkan. Yakni fikirlah tentang kepergian dunia ini dan kedatangan akhirat kelak. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiquna wa lastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Ayat 267. Hai orang-orang yang beriman, belanjakanlah jenis yang baik-baik dari usaha kamu dan dari apa-apa yang kami, yakni Allah keluarkan untuk kamu dari bumi, dan janganlah kamu sengaja membelanjakan jenis yang tidak baik padahal kamu enggan mengambilnya. Sekiranya orang memberikannya kepada kamu melainkan dengan memejamkan mata, ketahuilah bahwasanya Allah Maha Kaya lagi terpuji. Huraiannya, Allah menyeru dengan firman-Nya, ya ayyuhalladzina amanu anfiqu. Hai orang-orang yang beriman, belanjakanlah, yakni keluarkanlah zakat dan berbuatlah sedekah. Min tayyibati ma kasabtum, dari jenis yang baik yang kamu usahakan. Di antara yang baik itu ialah usaha perniagaan dan pertukangan kerana dapat menghasilkan barangan yang berupa emas dan perak. Maka jika yang baik itu ada, janganlah pula membelanjakan yang tidak baik. Wa mimma akhrajna lakum minal ard, dan dari apa-apa yang kami, yakni Allah keluarkan untuk kamu dari bumi. Yakni ayat ini mengikut pendapat setengah ulama merupakan suruhan wajib untuk mengeluarkan zakat dari jenis hasil bumi. Mengenai zakat hasil bumi daripada tumbuh-tumbuhan dan benda-benda galian itu ada dijelaskan oleh para fuqaha di dalam kitab-kitab fiqh. Mengikut pendapat ulama yang lain pula, satu suruhan yang surat sahaja, iaitu hendaklah kamu bersedekah dengan apa yang tumbuh di atas bumi. Mengikut sebuah hadis Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan dari Anas bin Malik bahawa Rasulullah SAW bersabda, ma min muslimin yaghrisu gharsan aw yazra'u zar'an fayakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kana lahu bihi sadaqah. Tidak ada seorang Islam bercucuk tanah atau menanam tumbuh-tumbuhan yang kemudian dimakan burung, manusia atau binatang, mereka ada baginya sedekah. Maksudnya, biarkanlah saja sesiapa saja mengambil faedah dari setiap tanaman yang ditanam oleh si penanam, kerana apa-apa yang dapat diambil faedah daripadanya adalah jalan berbuat sedekah baginya. Kemudian Allah menyatakan dengan firman-Nya, wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum khidhihi illa an tughmidu fi, dan janganlah kamu sengaja membelanjakan jenis yang tidak baik padahal kamu enggan mengambilnya melainkan dengan memejamkan mata. Iaitu Allah membuat tegahan kepada seseorang untuk membelanjakan jenis hartanya yang tidak baik, kerana umpamanya jika ada orang lain memberikan kepada suatu pemberian yang kurang baik ataupun tidak bererti, tentulah ia sendiri enggan menerimanya, bahkan dipicing atau dipejamkan matanya sebagai tanda memperkecil pemberian itu kerana tidak suka melihatnya, apalagi menerimanya. Apabila diri sendiri telah dapat merasakan bahawa pemberian seperti itu tidak layak baginya, maka di dalam menunaikan hak-hak Allah, janganlah pula melakukan seperti itu. Ketahuilah bahawa Allah Maha Kaya, tidak berhajat kepada pemberian-pemberian, lagi Maha terpuji kerana memberi pahala orang yang berbuat baik. Asyaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Ayat 268. Adapun syaitan itu menjanjikan kemiskinan kepada kamu dan menyuruh kamu berbuat keji, sedang Allah menjanjikan kepada kamu keampunan daripadanya dan juga kurnia. Allah Maha luas kurnianya lagi mengetahui.
Allah menyatakan bahawa kerja syaitan itu mempertakuti orang yang membelanjakan hartanya untuk berzakat atau bersedekah dan menggoda perasaannya. Jika ia berbuat demikian, nasib kelak akan menjadi papa dan miskin. Maka orang-orang kaya dan berkewajipan zakat didapati setengahnya ada yang enggan mengeluarkan zakat sebab ia telah ditakluki oleh syaitan yang mempertakut-takutkannya bahawa kelak akan menjadi papa atau miskin jika berzakat atau berderma. Allah menerangkan pula, wa ya'murukum bil fahsya, dan syaitan itu menyuruh kamu berbuat keji. Berkata Al-Qabi dalam mentakwilkan ayat ini, tiap-tiap perkataan fahsya di dalam Al-Quran yang artinya berbuat keji adalah dimaksudkan berbuat zina. Kecuali dalam ayat ini maksudkan berbuat lokek atau bakhil. Jadilah sesuatu syaitan itu mempertakutkan orang yang membelanjakan hartanya ke jalan Allah. Lalu digodanya supaya berlaku lokek, bakhil dan kedekut. Pada akhir ayat tersebut, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Sedang Allah menjanjikan kepada kamu keampunan daripadanya dan juga kurnia Allah Maha luas kurnianya lagi mengetahui. Yakni Allah mengampunkan dosa kamu dan memberi kurnia berupa rezeki yang bermanfaat di dunia sebagaimana keampunan di akhirat. Allah mempunyai kurnia yang luas, boleh memperkayakan dan memberi peninggalan, lagi mengetahui yakni tidak ada sesuatu yang tersembunyi di sisinya. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Ayat 269, diberikannya hikmat ilmu berguna kepada siapa yang dikehendakinya. Pada siapa mendapat ilmu yang berguna itu, sesungguhnya ia telah mendapat kebajikan yang banyak. Dan tiada yang dapat mengambil peringatan melainkan orang-orang yang berakal. Kata Ibnu Abbas yang dimaksudkan hikmat di sini adalah ilmu yang ada di dalam Quran, nasikhah dan mansukhah, yang menjadi pengganti dan diganti, muhkamah dan mutasyabihat, yang jelas dan yang samar, yang terdahulu dan yang terkemudian, yang halal dan yang haram. Inilah hikmat atau ilmu yang bermanfaat yang diberikan oleh Allah kepada sesiapa yang dikehendakinya, yang kemudiannya dapat pula diamalkan. Barang siapa mendapat ilmu yang berguna itu, sesungguhnya ia telah mendapat kebajikan yang banyak. Kebajikan itulah yang akan mendatangkan kebahagiaan dan kekal abadi. Arti ayat selanjutnya, tiadalah yang mendapat peringatan melainkan orang-orang yang berakal. Yakni orang yang dapat mempertimbangkan dengan akalnya akan hukum-hukum Allah yang berupa suruhan dan berupa tegahan. Itulah yang akan mendapat peringatan, keinsafan dan kesedaran. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa innallaha ya'lamu wa ma lizzalimin min ansar. Ayat 270. Apa-apa yang kamu belanjakan dari jenis nafkah atau apa-apa yang kamu niatkan dari jenis nazar, sesungguhnya Allah mengetahuinya. Tiadalah orang yang aniaya itu mendapat penolong. Firman Allah yang artinya, apa-apa yang kamu belanjakan dari jenis nafkah atau apa-apa yang kamu niatkan dari jenis nazar. Maksudnya apa-apa yang Allah telah wajib ke atas kamu seperti mengeluarkan zakat atau lainnya, atau apa-apa yang kamu nazarkan dengan niat di dalam hati mewajibkan sesuatu ke atas diri kamu sendiri. Di dalam perkara mentaati Allah, kemudian kamu pun membayar niat itu dengan menunaikannya, maka Allah melanjutkan firman-Nya, yang artinya sesungguhnya Allah mengetahui, yakni apa yang kamu belanjakan dan apa yang kamu nazarkan itu semua diketahui oleh Allah. Firman Allah selanjutnya yang artinya, dan tiadalah orang-orang yang aniaya itu mendapat penolong, yakni orang yang aniaya di sini yang bersedekah tidak pada tempatnya atau bersedekah kerana riak menunjuk atau bersedekah dengan harta yang haram. Mereka ini tidak dapat ditolong untuk menolak siksa Allah. Inilah amaran keras terhadap orang yang aniaya. Dalam ayat ini ada yang sebut perkara nazar dalam bahasa Melayu diartikan niat. Dan orang yang bernazar ialah orang yang berniat di dalam hati dengan lafaz nazar untuk berbuat sesuatu yang pada mula tidak wajib lalu menjadi wajib ke atas dirinya. Nazar itu adalah kalanya dengan niat mengerjakannya. Misalnya seseorang itu berlafaz dan bernazar kepada Allah akan puasa esok atau akan bersedekah hari ini atau menjamu fakir miskin malam nanti atau akan pergi haji tahun depan dan sebagainya, maka tertangguhlah ke atas dirinya mengerjakan apa yang dinazarkannya itu dan tidak boleh diganti dengan pekerjaan yang lain. Ada kalanya dengan niat meninggalkan, misalnya seseorang itu berlafaz, saya bernazar kepada Allah jika saya sembuh tidak akan menghisap rokok atau tidak mengumpat orang atau tidak pergi ke tempat maksiat dan sebagainya, maka tertanggunglah
ke atas dirinya niat meninggalkan perkara yang dinazarkan itu, adapun bernazar itu hendaklah di dalam perkara-perkara mentaati Allah, gunanya mendampingkan diri kepadanya, dengan demikian akan mendapat pahala. Dilarang bernazar dalam perkara yang mendahului Allah, seperti bernazar hendak minum arak, berjudi dan sebagainya. Tetapi bernazar untuk berbuat apa yang meninggalkan perkara yang mubah harus, seperti bernazar hendak makan atau tidak hendak makan, berjalan atau tidak hendak berjalan dan sebagainya, tidak bererti apa-apa, atau jika ditunaikan tidak mendapat pahala. Namun demikian, apabila seseorang itu telah menyalahi apa yang dinazarkannya, sama ada tidak ditunaikannya atau melanggarnya, terkenalah satu dunia yang bernama kafaratul yamin, artinya denda sumpah, iaitu memilih satu perkara dari tiga perkara. Pertama, memerdekakan seorang hamba mukmin yang tidak bercacat. Kedua, memberi makan 10 orang fakir miskin setiap seorang kadar 1 mud, iaitu kira-kira satu kati makanan yang mengenyangkan. Ketiga, memberi persalinan pakaian kepada 10 orang miskin. Dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu man nadhara an yuti' Allah falyuti'hu wa man nadhara an ya'siyallahu fala ya'sih. Saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa bernazar akan mentaati Allah, hendaklah ia mentaatinya. Dan barang siapa bernazar akan mendahakai Allah, janganlah mendahakainya. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, man nadhara nadhran yusammihi fa kaffaratuhu kaffaratul yamini, wa man nadhara nadhran fi maksiyati fakaffaratuhu kaffaratul yamini, wa man nadhara nadhran la yutiquhu fakaffaratuhu kaffaratul yamini, wa man nadhara nadhran fa'ataqahu falyafi bih. Barang siapa bernazar suatu nazar yang tidak menyebutkan nama perkara ini, denda dengan kafaratul yamin. Dan barang siapa bernazar satu nazar dalam perkara maksiat kedurhakaan, didenda dengan kafaratul yamin. Dan barang siapa bernazar satu nazar yang tidak berdaya melakukannya, didenda dengan kafaratul yamin. Dan barang siapa bernazar satu nazar yang ia berdaya melakukannya, hendaklah ia tunaikan nazar itu. Dikeluarkan oleh Abu Dawud. Wallahu alam. Mudah-mudahan apa yang kita baca dan dengan mendapat taufik dan hidayah daripada Allah untuk kita amal dan kita sampaikan, insya-Allah. Subhanakallah bihamdihi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.